Sepasang kekasih masing-masing berumur 36 dan 37 tahun dicekup polis pada kami lepas kerana menyembunyikan dadah jenis syabu di taman rumah di Taman Medang, Semarhan. Dalam seluruhan itu, polis mencubit sejumlah 544 gram syabu yang diletak dalam plastik lusina dan beg plastik. Menurut Ketua Jabatan Setan Jenayah Narkotik IPK Sarawak, Superintenden Shahar Abdul Latif, kesemua dadah yang dianggarkan berjumlah lebih RM81,000 itu untuk diedar kepada penagih di sekitar Kuching dan Semarhan. Siasatan awam mendapati pasangan terbabit telah menjalankan aktiviti pengedaran sejak tahun lalu, malah suspek lelaki pernah ditahan atas kesalahan memiliki dadah sebelum ini. Polis turut menyita 3 buah kereta milik suspek selain wang tunai. Kes akan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.